Ma pont per sul fiume. Ora, non mi lo so. Io che grande fontana. Mira, che bello. Odiro, ora. Nema. Ah, hanai nuale. Lo hak semuna sule lang wele. Gasi, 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 gasi. Terus keluar. Gasi, gasi dia kayak. Hey, gasi selfie. Hey, masih di kamar masih. Oh, tak kerah kerah gasi selfie. Kau nak tengok? Cari dia. Ucing, ucing, ucing. Saya kelam ni, ucing. Kau ham. Kau ham lah, macam cumi yang mahatan semua amat super gila. Kamu nak? Ini yang nak nak lah, saya ini. Kiri mana macam ni? Yang di dia ke? Ayo dia. Ayo, mau nang ke? Dia. Cucing ni, cucing ni, cucing. Cucing ni, ayo mbak. Ati aku mungkin tak sinar. Ha. Omak mana ram? Omak mana? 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 Omak